Assalamualaikum. Hari ini saya nak tunjukkan jukbox baru saya. Ini ialah senarai lagu-lagu dan ini ialah tempat player. Okey. Sekarang kalau kita nak gunakan ini, kita kena masuk duit di sini ya. 20 sen je. Okey, kita pilih lagu Cinta untuk Nabila. Okey, kita tukar lagu lain pula. Kalau kita tekan butang ada di belakang ni. Terima kasih.
kita sambung lain kali. Bye.